Baik, Saudara, Persatuan Perniagaan Perkhidmatan Wang Malaysia, MAMSB dilancarkan bagi memodernkan dan mempromosi integriti dalam industri perkhidmatan wang. Presidennya, Ramaswamy K. Veeran berkata bagi memastikan integriti dalam industri perkhidmatan wang wujud, satu standard tata laku dalam industri tersebut bakal diwujudkan untuk dipatuhi semua operator. Of course, you see the furniture industry is already well established. This is a new industry, right? We need to put everything in a place. The code of conduct, a lot of education process, everything. Nilai penghantaran wang ke luar negara oleh industri perkhidmatan wang meningkat kepada 10.8 bilion ringgit pada 2012. Ia berbanding 7.89 bilion ringgit pada 2011. Nilai itu dijangka mencecah 12.1 bilion ringgit bagi 2013. Manakala perniagaan pertukaran wang berada pada purata 40 bilion ringgit untuk tempoh 2011-2013. MAMSB merupakan persatuan nasional untuk semua pemegang lesen dan ejen sah perniagaan perkhidmatan wang. Ia dikawal di bawah Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011 dan sehingga 3 Januari, seramai 412 pemegang lesen telah mendaftar sebagai ahli. Bank Pusat telah membenarkan peniaga bukan bank untuk menawarkan perkhidmatan penghantaran wang sejak 2005, sejajar dengan perkembangan pesat industri pertukaran dan penghantaran wang sejak sedekad lalu.